Salam sejahtera, nama saya Kho Cheng Yong Nama saya Muhammad Zarif Amsyar bin Muhammad Zaki Kami, Kami dari, dari kelas PK5 5. Jadi ini adalah tugasan 2 bagi subjek GKKO 1062 Dan nama pensyarah bagi subjek ini adalah Encik Wan Suhaimi bin Wan Setapak Jadi saya akan mulakan perhentangan hari ini dengan menerangkan tentang dasar utama kedua Dasar utama kedua menekankan bahawa penyertaan murid dalam aktiviti kurikulum di sekolah adalah diwajibkan dan semua murid perlulah menyertai sekurang-kurangnya 12 kali setahun bagi kelab atau persatuan serta sukan atau permainan manakala bagi badan beruniform perlulah sebanyak 18 kali setahun. Okey, saya ingin menanyakan soalan. Apakah tujuan utamanya dan mengapa dasar ini penting? Tujuan dasar utama kedua ini adalah untuk memastikan perkembangan meruruh murid daripada aspek jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Melalui penlibatan dalam berbagai aktiviti, murid perlu menunjukkan bakat dan mempelajari kemahiran serta pengetahuan yang baru dan tidak dapat diperoleh dalam bilik tajam. Sebagai contoh, murid dapat belajar menjadi seorang pemimpin yang yakin dan bertanggungjawab atau boleh belajar tentang cara untuk bekerjasama dengan orang lain. Selain itu, aktiviti kurikulum turut menjungkir bakat murid dalam berbagai bidang dan ini bolehlah membantu mereka menentu arah kejaya pada masa hadapan. Sebagai contoh, seorang murid yang berbakat dalam bidang sukan bolehlah menjadi seorang atlet negara. Okay. okay, soalan seterusnya. Uh, apakah peranan seorang guru bagi mencapai dasar ini? Untuk memastikan dasar ini berjalan dengan lancar, guru berperanan merancang berbagai aktiviti kurikulum dan memastikan pelaksanaannya berlaku dengan selamat, sistematik serta inklusif. Manakala, murid pula hendaklah terlibat secara aktif dan pihak sekolah bolehlah menyediakan sokongan dan kemudahan yang sewajarnya. Guru juga memainkan peranan penting sebagai pembimbing dan pemantau iaitu dengan memberi pembimbingan serta nasihat kepada murid-murid dan memantau perkembangan prestasi mereka. Di samping itu, guru juga perlulah selalu memotivasikan murid-murid supaya mereka berminat dan bersemangat untuk melibatkan diri dalam aktiviti kurikulum. Okey. Seterusnya, okay. saya akan terangkan tentang dasar utama ketiga yang bertajuk penyertaan wajib semua guru. Dasar utama ketiga ini menekankan bahawa penyertaan semua guru sebagai penjawat atau penghimat awam dalam mengurus, menyelia dan mengelola kegiatan kurikulum di sekolah adalah wajib. Saya ingin tanyakan soalan lagi. Kenapakah dasar kenapa dasar ini penting Dasar utama ketiga ini amat penting untuk menjamin keberkesanan pelaksanaan gerak kerja kurikulum di sekolah. Apabila semua guru mengambil bahagian, aktiviti kurikulum dapat dijalankan dengan lebih lancar, urus dan sistematik. Guru daripada berbagai bidang dan latar belakang dapat mengembangkan idea, kemahiran dan pengetahuan yang berbeza dan ini dapatlah meningkatkan mutu pelaksanaan. Pelaksanaan dasar ini juga dapat memastikan pengagihan tugas secara adil dan dapat mengelakkan beban hanya ditanggung oleh sebahagian guru saja kerana ini boleh menyebabkan keletihan, kurang motivasi atau kegidaan seriusan terhadap aktiviti kokurikulum. Okey, saya faham. Okey, soalan seterusnya, apakah peranan penting seorang guru untuk mencapai dasar ini? Guru berperanan penting dalam mengurus dan mengorganisasikan aktiviti kurikulum termasuk memilih jenis aktiviti, menyediakan jadual dan memastikan aktiviti mencapai malamak sekolah terutamanya dalam aspek perpaduan dan integrasi nasional. Selain itu, guru juga bertanggungjawab sebagai penyelia dan pengawal mutu iaitu dengan memantau kehadiran, disiplin, keselamatan, serta kebajikan murid sepanjang aktiviti kurikulum berlangsung. Guru turut perlu menilai keberkesanan aktiviti dan membuat penambahbaikan berdasarkan maklum balas. Untuk mencapai dasar ini, seorang guru perlulah bertanggungjawab untuk memastikan tugas dan tipe untukkan hendalak dilaksanakan dengan penuh dedikasi. Semua guru perlulah diberi tugasan secara bertulis dengan tanggungjawab yang jelas serta terperinci kerana tidak ada guru yang boleh terkecuali daripada tugasan kurikulum berdasarkan berkeliling dan peraturan sekolah. Okay, izinkan saya untuk menerangkan tujuan dasar empat. Dasar ini diwujudkan bagi memastikan setiap aktiviti kurikulum yang dijalankan di sekolah mempunyai hala tuju yang jelas dan memberi kesan positif terhadap pembangunan murid. Uh, dasar ini dibina untuk menjamin pelaksanaan kurikulum yang terancang dan berkesan. Setiap aktiviti mesti mempunyai objek objektif yang sejajar dengan matlamat sekolah serta serta rancangan pendidikan negara. Okey, seterusnya, dasar ini dibina untuk membentuk sasiah dan jati diri murid melalui penlibatan aktif dalam pelbagai aktiviti yang menekankan nilai disiplin dan tanggungjawab mereka. Okey, seterusnya, Oh, dasar ini dibina untuk menilai tahap penyertaan dan pencapaian murid secara menyeluruh. Ianya bukan sahaja daripada aspek kehadiran tetapi juga semangat kerjasama dan inisiatif dan sumbangan dan sumbangan murid-murid. Seterusnya, dasar ini juga dibina untuk menggalakkan pembangunan potensi diri murid secara holistik mengikut prinsip jasmani, rohani dan intelek agar mereka menjadi insan yang seimbang dan berkeperibadian unggul. Seterusnya, Dasar ini meningkatkan mutu pelaksanaan aktiviti di sekolah supaya tidak dijalankan secara sambil lewa tetapi dirancang dengan jadual dan penilaian yang teratur. Ianya supaya murid-murid dapat mengikut prosedur kokurikulum yang betul. Okey, faham. Izinkan saya untuk tanya soalan. Apakah peranan berbagai pihak untuk mencapai dasar utama keempat ini? Okey. Uh, bagi soalan awak Saya akan menjawab soalan awak akan, Peranan guru penasihat Merancang, memantau Dan membimbing murid-murid Dalam melaksanakan aktiviti Guru juga Berperanan sebagai mentor Dan menilai hasil kerja murid Dalam kurikulum Dalam aktiviti dan kurikulum mereka Guru juga Perlu menjaga keselamatan mereka Semasa menjalankan aktiviti uh, Di luar bilik darjah Okey, seterusnya Peranan uh, Ketua Sekolah pula Ini untuk memastikan Setiap kurikulum yang mempunyai Pelan tahunan dan objektif yang jelas Seterusnya Laporan pelaksanaan untuk Diberikan kepada Jabatan Okey Soalan seterusnya Soalan seterusnya Saya ingin bertanya Apakah tanggungjawab setiap pihak Bagi memastikan dasar ini Dijalan dengan lancar Okey Tanggungjawab Setiap pihak untuk memastikan uh, Pelaksanaan ini Berjalan dengan lancar ialah Guru penasihat perlu memastikan Aktiviti yang dijalankan memenuhi objektif Yang ditetapkan Serta memberi peluang kepada pelajar Untuk memimpin aktiviti tersebut Dan membuat keputusan sendiri Untuk membimbing uh, Kumpulan mereka Seterusnya uh, Seterusnya, pelajar juga perlu memastikan mereka bertanggungjawab untuk mematuhi setiap arahan yang diberikan, menepati masa serta menyelesaikan tugasan yang diamanahkan dengan komitmen yang tinggi. Ianya agar uh, aktiviti kumpulan yang dijalankan berke ianya berkesan. Okey. Saja, ada soalan lagi? Ada. Bolehkah Jarif kongsikan tentang kenapa dasar ini adalah penting? Okey. Bagi menjawab soalanku, ianya untuk membentuk sasiah dan akhlak murid. Aktiviti kurikulum mengajar murid untuk menghormati peraturan dan menepati masa. Ianya akan membentuk murid menjadi seorang yang berdisiplin. Seterusnya, ianya akan menanam, menanamkan nilai-nilai seperti jujur, amanah dan tanggungjawab yang dapat dipupuk melalui tugasan kumpulan dan peranan kepimpinan yang diberikan oleh guru mereka. Okey, seterusnya. Ianya melahirkan pemimpin yang berkualiti aa, Kerana tugas yang diberi oleh guru Kat Abida Okey seterusnya Ianya melahirkan pemimpin yang berkualiti Dengan diberi peluang menjadi ketua unit Siti usaha atau pengurus projek Murid dapat murid dapat murid boleh belajar membuat keputusan dan memimpin rakan dengan adil dan bijak. Seterusnya, ini melatih mereka menghadapi dunia sebenar yang memerlukan daya kepimpinan dan komitmen dan dan komunikasi yang tinggi. Okey. Seterusnya, ianya meningkatkan disiplin dan tanggungjawab diri. Aktiviti luar bilik dajah mengajar pelajar mengurus masa, mematuhi jadual dan menepati janji. Disiplin ini membantu murid menjadi lebih teratur dan konsisten dalam kehidupan seharian. Ah, uh, ini boleh diterapkan di dalam kelas Uh, tugas yang diberikan mereka boleh menyiapkan dalam masa mereka boleh menyiapkannya dengan dengan cepat uh, mengikut masa yang ditetapkan oleh gurunya. Ai sekali ianya untuk mengukuhkan identiti sekolah dan negara. Pelaksanaan aktiviti yang teratur membentuk budaya sekolah yang aktif, berdisiplin dan harmoni. Terusnya, dalam jangka panjang, ianya melahirkan generasi muda yang bersemangat patriotik serta mampu menyumbang kepada pembangunan negara. Okay, kesimpulannya, secara keseluruhannya, Dasar utama empat kurikulum menekankan kepentingan perancangan, pelaksanaan dan penilaian yang teratur dalam setiap aktiviti kurikulum. Ia bukan sekadar aktiviti tambahan tetapi satu platform penting untuk membentuk sasiah, kepimpinan, kepimpinan dan tanggungjawab dalam diri murid. Apabila pelajar dilatih untuk berdisiplin dan bertanggungjawab melalui aktiviti ini, mereka bukan sahaja menjadi pelajar yang cemerlang di sekolah tapi juga menjadi isan yang berguna di masa hadapan. Sebagai penutup, dapatlah kita simpulkan bahawa keempat-empat dasar utama kurikulum yang digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia mempunyai tujuan yang sama iaitu melahirkan murid yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Setiap dasar mempunyai peranan yang tersendiri tetapi saling melengkapi antara satu sama lain. Contohnya, satu dasar pertama ianya menekankan bahawa kegiatan kurikulum ialah sambungan kepada kurikulum akademik bagi memastikan perkembangan murid menyeluruh. Dasar kedua pula menegaskan bahawa penglibatan murid dalam aktiviti kokurikulum adalah wajib supaya setiap pelajar berpeluang mengasah potensi diri masing-masing. Dasar ketiga pula ianya memastikan setiap murid menyertai sekurang-kurangnya satu unit beruniform satu kelab dan satu, atau, atau persatuan serta satu aktiviti sukan dan permainan. Ini bagi membentuk keseimbangan minat dan bakat murid-murid. Dasar keempat pula iaitu dasar terakhir yang telah dibincangkan tadi menegaskan bahawa pelaksanaan kokurikulum hendaklah dirancang dengan objektif kaedah dan skema penilaian yang jelas supaya nilai sahsiah diri dan tanggungjawab dapat diterakkan dan dengan berkesan. Ianya agar murid dapat dibentuk kerana kerana aktiviti yang dirancang kerana aktiviti telah tersusun dan dirancang Okey, apabila keempat-empat dasar ini dilaksanakan dengan baik, maka sekolah bukan sahaja menjadi tempat menuntut ilmu, tetapi juga menjadi medan untuk melatih kepimpinan dan sasiah diri murid. Ianya untuk untuk melahirkan generasi yang cemerlang pada masa hadapan. Okey, itu sahaja daripada kami. Sekian terima kasih.